Dengan tiga buah negara di rantau Asia Tenggara telah pun memilih pesawat Yakovlev Yak-130, Mitten, sebagai pesawat Fighter Lead in Trainer, Light Combat Aircraft, FLITLCA, adalah hampir pasti bahwa syarikat pembuat pesawat Rusia itu turut berharap Malaysia akan menurut jejak langkah tiga buah negara serantau itu. Syarikat Yakovlev Design Bureau sememangnya menaruh harapan bahwa pesawat Yak-130 Mitten itu akan menjadi pilihan tentera udara di Raja Malaysia, TUDM untuk program perolehan pesawat FLITLCA. Pesawat FLITLCA Yak-130 Mitten ini adalah pesawat yang terbukti, proven, dan mempunyai rekod perkhidmatan yang cemerlang dengan beberapa buah negara seperti Rusia, Algeria, Belarus, Bangladesh dan tiga negara rantau Asia Tenggara itu yang menggunakan pesawat itu untuk melatih juru terbang kombat mereka. Pesawat Yak-130 Miten itu adalah pesawat yang telah terbukti keberkesanannya, berbanding beberapa pesawat lain di dalam saingan tender TUDM yang antaranya tidak pernah lagi mencipta kejayaan di pasaran ekspor dan mahu menjadikan Malaysia sebagai negara uji-kaji terhadap keberkesanan pesawat keluaran mereka. Walaupun kita mungkin menjangkakan FA-50 Blok 20 keluaran Korea Aerospace Industries, KAI, mungkin adalah frontrunner untuk memenangi tender FLITLCATUDM, tetapi kita tidak dapat menolak kekuatan pesawat-pesawat lain. Oke hari ini kita nak tengok pesawat Yakovlev Yak-130 yang dikatakan adalah antara pesawat latihan, FLIT, terbaik di dunia ketika ini, sebagaimana yang didakwa oleh pemerhati-pemerhati aeroangkasa antara bangsa. Vietnam menjadi negara di antara negara terbaharu memilih Yak-130 sebagai pesawat latihannya apabila negara Asia Tenggara yang semakin pesat membangun itu telah membelanjakan 350 juta dolar, RM1.4 billion, untuk mendapatkan 12 buah pesawat latihan lanjutan itu. Selepas Vietnam, Laos pula memutuskan untuk membeli sebanyak 10 buah pesawat Yak-130 dalam kontrak termasuk alat ganti dan latihan yang dianggarakan bernilai 300 juta dolar, RM1.2 billion, mengikuti jejak Myanmar pada 2015 yang memesan di antara 10 hingga 12 pesawat latihan Yak-130 buatan Rusia itu. Walaupun tidak terkenal seperti mana pesawat pejuang Sukhoi Su-35, MiG-35 atau Su-57, tetapi Yak-130 adalah satu lagi keluaran industri pertahanan Rusia yang tetap menarik perhatian NATO. Yak-130 adalah pesawat FLITLCA subsonic yang memberikan peluang kepada juruterbang pelatih untuk menguasai teknologi dalam menerbangkan pesawat-pesawat pejuang generasi keempat dan kelima. Bagi pesawat pejuang ringan, Yak-130 boleh membawa pelbagai senjata modern sama ada guided atau Precision Guided Munitions, PGM, buatan Rusia. Pesawat Yak-130 ini pada mulanya dibangunkan bersama dengan syarikat pembuat pesawat terkenal Itali yaitu Air Maci, tetapi akhirnya kerjasama antara dua syarikat aero ternama itu dihentikan dengan Yakovlev Design Biuro bertindak sendirian dengan membangunkan Yak-130 manakala Air Maci pula mengambil keputusan untuk membina pesawat latihan M346 yang turut bersaing dalam tender TUDM itu. Yak-130 dan Leonardo M-346 ini boleh dikira sebagai adik-beradik. Pada tahun 2000, Yak-130 dipilih sebagai pesawat latihan tentera udara Rusia menewaskan pesaing utama iaitu MiG-8 dengan tempahan sebanyak 130 buah pesawat. So, jika Yak-130 cukup baik untuk melatih juruterbang pesawat pejuang Rusia, sudah tentu ia cukup berkemampuan untuk melatih bakal-bakal juruterbang TUDM. Selain itu, pesawat latihan buatan syarikat Rusia itu turut dilengkapi dengan sekurang-kurangnya 9 hardpoints untuk membawa pelbagai bom dan peluru berpandu sehingga mencecah berat 3 tan untuk melaksanakan misi-misi pesawat kejuangan. yak 130 juga dilengkapi dengan head up display, helmet mounted sighting system dengan receiver GPS serta GLONASS, manakala dengan internal full tanks mampu membawa pesawat sehingga jarak operasi sejauh 2,100 km. Cuma persoalan bagi kita adalah, jika kita bercadang mendapatkan pesawat pejuang Gen 5 kelat buatan negara-negara barat, maka adakah sesuai untuk kita mendapatkan pesawat latihan buatan Rusia yang memiliki sistem avionik yang berlainan? Mungkin tiada masalah untuk juru terbang adapt and transition daripada pesawat Rusia ke pesawat pejuang barat, tetapi kena tempo peralihan. Pengguna-pengguna Yak-130 seperti Vietnam, Bangladesh, Laos, Algeria dan Myanmar, pesawat-pesawat pejuang utama mereka adalah buatan Rusia. Adakah isu ini akan diambil kira oleh Kementerian Pertahanan dan TUDM? Sama-samalah kita nantikan.